5 darurat paling besar pernah diisytihar di Malaysia. Sebelum kita teruskan, jangan lupa subscribe, tekan butang loceng, like dan share video ini. Nombor 5, darurat tanah Melayu. Darurat tanah Melayu merupakan darurat yang diisytiharkan oleh kerajaan British di tanah Melayu dari tahun 1948 hingga tahun 1960. Emak, pengganti air tangan ibu anda, ada mak baru best. Semuanya bermula selepas pendudukan Jepun pada tahun 1942 hingga tahun 1945. Selepas tentera Jepun menyerah kalah kepada British pada 15 Ogos 1945, anggota-anggota Parti Komunis Malaya mengambil kesempatan keluar dari hutan dan bertindak ganas. Ramai orang telah dibunuh dengan kejam oleh komunis, terutama dalam tempoh seminggu kekosongan kuasa disebabkan pasukan tentera British belum tiba di tanah Melayu pada waktu itu. Pembunuhan 3 orang pengurus ladang berbangsa Eropah di Sungai Siput Perak pada tahun 1948 telah menyebabkan Kerajaan Persekutuan mengisytiharkan darurat di seluruh tanah Melayu. Nombor 4, darurat konfrontasi. Tunku Abdul Rahman pernah mengisytiharkan darurat selepas pencerobohan tentera Indonesia pada September 1964. Parlimen kemudiannya meluluskan Akta Darurat Kuasa-Kuasa Perlu 1964 yang antara lain memberi kuasa kepada Yang di-Pertuan Agong untuk menggubal peraturan-peraturan darurat. Nombor 3, darurat Sarawak. Sarawak pernah diletakkan dalam keadaan darurat pada tarikh 14 September 1966. Ini adalah susulan 21 daripada 42 ahli Dewan Undangan Negeri Sarawak mengisytiharkan mereka tidak mempunyai keyakinan terhadap Tan Sri Stephen Kalong Ningkan sebagai Ketua Menteri Sarawak pada ketika itu. Nombor 2, darurat rusuhan kaum. Tragedi berdarah pada tarikh 13 Mei 1969 membawa kepada darurat yang diisytiharkan pada 16 Mei 1969. Perlembagaan Persekutuan telah digantung dan negara diperintah secara terus oleh Yang di-Pertuan Agong di bawah Undang-Undang Tentera. Nombor 1, darurat Kelantan. Pada 8 November 1977, Yang di-Pertuan Agong ketika itu, Almarhum Sultan Yahya Petra ibni Almarhum Sultan Ibrahim telah mengisytiharkan darurat di Kelantan susulan krisis politik di negeri itu. Parlimen meluluskan Akta Kuasa Darurat Kelantan 1977 yang memberikan kuasa eksekutif negara berkenaan kepada pengarah kerajaan yang dilantik oleh Perdana Menteri. Manakala Sultan yang juga Yang di-Pertuan Agong pada masa itu memegang kuasa perundangan.